Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sahbihi ajma'in. Qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ja'al li waziran min ahli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua si penonton, keluarga kami, keluarga tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Masyaallah anda kembali lagi bersama dengan saya Dai Inizal untuk siaran pada kali ini dan saya akan kemudikan tajuk kita. Saya akan kemudikan siaran langsung kita pada hari ini iaitu berkenaan kita membicarakan tentang fiqah. Apakah itu fiqh? Yaitu kita bercerita tentang sejauh manakah tahap kefahaman kita mengenai topik yang akan kita bicarakan. Dan pada hari ini kita membicarakan tentang pencemaran alam khalifahkah kita. Masya-Allah, kesedaran tentang krisis alam ini mula wujud pada abad yang ke-18 setelah terhasilnya sebuah buku Silent Spring hasil karangan Rachel Carson pada tahun 1962 akan tetapi hadirin sekalian agama Islam adalah agama yang syumul bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memperingatkan kepada kita untuk menjaga nikmat untuk menjaga pemberian Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-41 telah berlaku kerosakan di darat bahkan di laut hasil perbuatan tangan manusia itu sendiri. Akan tetapi pagi ini saya tidak berkesorangan. Saya juga turut ditemani oleh Ahl Fadil Ustaz Muhammad Effino Johari. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Ustaz. Ini merupakan gandingan kita yang kali yang kedua Ustaz. Alhamdulillah. Memudahan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan insyaAllah dengan kepelbagaian topik yang akan kita kumpas selepas ini mendatangkan manfaat buat kesemua insyaAllah. Jadi kepada anda penonton yang berada di rumah, sedikit maklumat terkini mengenai penularan wabak COVID-19. Sedia penonton, maklumat terkini mengenai wabak COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 100 kes baharu yang dilaporkan 55 kes adalah penularan tempatan bagi warga negara, 30 kes sebagai bukan warga negara, 15 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Manakala sebanyak 12 kes telah pulih dan discharged. tiada pertambahan kes kematian dicatatkan menjadikan jumlah keseluruhan kematian sebanyak 128 kes. Jadi bagi mengekang penularan wabak COVID-19 ini merupakan peranan kita semua, maka perlulah bersama-sama kita berganding bahu bagi memutus rantaian ini dengan cara kita elakkan berkumpul di tempat orang ramai, kita memakai pelitup muka, kerap menggunakan hand sanitizer dan pada masa yang sama kita amalkan jarak sosial. Baik jadi sebelum kita terus kepada mukadimah, saya nak war-warkan seperti biasa kepada anda semua setia penonton yang baik menonton saya Dan Inizal di kaca TV anda ataupun yang menonton saya di ruangan Facebook, okey. Jom bersama dengan saya kita sumbangkan soalan anda di talian bebas tol kami 1800881677 ataupun anda boleh juga uh, terus ke nombor talian WhatsApp kami 011123364 0377108780 dan jom bersama dengan saya kita menjadi ejen penyebar kebaikan dengan cara kita like Facebook Tanyalah Ustaz TV3 dan kita kongsi Facebook live kami. Mudah-mudahan ada asbab kebaikan kita di alam sana insya-Allah. Baiklah Ustaz, jadi kita teruskan dengan perbincangan kita pada hari ini mengenai pencemaran alam khalifahkah kita dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Apa khabar nanti? Terima kasih pada dai Nizal, semua para pengikut dan penggemar setia program Tanya lah Ustaz, penerbit dan juga seluruh kru nya. Mudah-mudahan perkongsian kita ...bermanfaat, diganjari dan diradai oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah ilmu kita tidak banyak setiap kali kita melihat dan menyingkap malah memperoleh maklumat dan informasi baru maka itu juga sebenarnya merupakan pengajaran kepada kita betapa ilmu kita ini sangat sedikit Masya Allah. untuk dibandingkan dengan apa yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun begitu pertamanya untuk menyantuni secara asas dan muqaddimah tajuk kita pada hari ini kalau kita perhatikan hubungan di antara kita sebagai manusia dengan alam alam ini menawarkan kepada kita terlalu banyak perkara kita merasakan bahawa kita memakmurkannya sedangkan dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa taala menunjukkan dalam al-Quran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menitipkan di dalam hadis-hadis sahihnya betapa terlalu banyak ilmu yang manusia kena ambil dalam kadar setiap hari daripada alam ini. Masakan tidak kalau kita lihat dalam Al-Quranul Karim, perkataan Al-Art, bumi itu dalam Al-Quran, diungkap sebanyak 459 kali. Perkataan ma ataupun air, subhanallah, pencemaran air, haiwan, ternakan, flora, fauna, udara, pencemaran bunyi dan sebagainya, Mudah-mudahan dapat kita kongsikan sebahagian daripadanya pada hari ini. Air disebut sebanyak 59 kali dalam Al-Quran. As-sama langit. Mengapa langit? Kerana dia merupakan sempadan ataupun batasan untuk ilmu manusia. Sedangkan kuasa Allah jauh mengatasi setiap lapisan langit itu dinyatakan dalam Al-Quran sebanyak 120 kali. Pengulangan-pengulangan yang beratus kali ini memberikan dapatan kepada kita. Pertamanya, betapa besar dan perlu je kita sebagai manusia sebelum kita jadi khalifah <coughs> sebelum kita jadi pentadbir kita mesti memperuntukkan masa yang cukup secara berterusan untuk mengenali, memahami dan menghayati alam yang ada di persekitaran kita ini. Al-Quranul Karim menunjukkan berkaitan dengan alam dia ada enam komponen. Yang pertamanya seperti mana yang kita sedia maklum, yang biasa kita hafal adalah pelbagai nama-nama haiwan yang bukan sekadar disebut tetapi haiwan ini satu daripada unsur alam sekitar dan ia malah diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi nama-nama surah. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua bermakna lembu betina. Surah Al-An'am, Al-Adiyat, Surah Al-Fil dan sebagainya. Serangga juga disebutkan daripada komponen haiwan, dikecilkan satu lagi elemennya iaitu serangga seperti mana dalam Surah An-Nahl, lebah An-Namlu, semut dan juga Al-Ankabut, labah-labah. Kesemuanya ini bukan sekadar nama surah tetapi dia mempunyai pendetilan dan cerita di sebalik apa yang telah pun tersurat untuk kita gali apa yang tersirat. Tumbuh-tumbuhan cukup untuk kita melihat dalam surah Wattini wa Zaitun, surah At-Tin, dia menunjukkan betapa dia mewakili pelbagai bentuk tumbuhan yang buah-buahannya itu memberikan manfaat yang besar kepada manusia. Logam yang banyak untuk pembinaan bangunan, kereta dan sebagainya, al-hadid juga nama surah dalam al-Quranul Al Karim. Al Alam ini keseluruhannya subhanallah, kita bangkit pada waktu pagi, sampailah kita tidur pada waktu malam. Ada surah asyams syams matahari. Al-lail malam, al-qamar bulan. ...ad-duha, waktu duha yang sekejap lagi... ...akan sama-sama kita sambut. Al-najmu, bintang surah Al-Asr... ...Al-Zariyat, Al-Ra'du, Subhanallah... ...terlalu banyak. Malah baru sebentar tadi... ...kita menyantuni surah Al-Fajru dalam menulis solat subuh kita kita ambil i'tibar daripada surah Al-Fajar. Kesemuanya ini menunjukkan kepada kita bahawa alam ini, dia sebenarnya memang dekat dengan kita. Lalu tajuk yang cantik ini mudah-mudahan kita dapat kupas. Setidak-tidaknya adalah beberapa contoh yang boleh kita ambil daripada kawasan geografi. Kita nak lihat tentang pencemaran, berlaku di mana tentang perkara-perkara bencana alam, di mana yang sekarang ini, Sudan contohnya telah pun mengisytiharkan sebagai negara darurat kerana banjir besar yang berlaku. Lihat dalam surah Al-Hijr, dalam surah Al-Kahfi, Gua, Al-Ahqaf, At-Tur, iaitu tanah-tanah tinggi dan juga Al-Balad negara menunjukkan bahawa manusia juga dalam mentadbir alam ini dia kena kenal geografi. Dia kena kenal peta, kena lihat di mana kita berada dan bagaimanakah situasi sesebuah negeri ataupun negara kesemuanya inilah subhanallah kalau kita lihat ramai di kalangan anak-anak muda kita, cendekiawan kita, para orang-orang yang hebat yang mempunyai kekananan dalam bidang town planning, pengurusan bandar dan juga perekaan bentuk bangunan dan sebagainya, kesemuanya sebenarnya memberikan dapatan yang besar betapa sebagai khalifah manusia ini subhanallah bertanggungjawab pertamanya sebelum nak mentadbir, sebelum jadi bos di dalam dunia ini dia kena kenal siapa yang ditadbir dan yang ditadbir ini adalah terlalu luas namanya alam ataupun alam sekitar Masya Allah, begitulah penerangan Ustaz. Uh, kita katakan introduction untuk tajuk kita pada hari ini. Di mana hatta di dalam Al-Quranul Karim sendiri Ustaz. Nama-nama ya? surah itu diambil bersempena dengan ekosfera kita. Berkenaan dengan alam ya. ataupun haiwan. Seperti surah Al-Baqarah uh, bercerita tentang sapi betina ataupun duha, waktu duha. Benar. Betapa hebatnya nilaian Al-Quran itu sendiri menceritakan tentang kita, tentang keseluruhan alam sekitar. Baiklah hadirin sekalian kita teruskan dengan soalan Facebook kita yang pertama untuk pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ada dua soalan di sini. Soalan daripada Salrasi Cik Cik. Cantik nama dia. Soalan pertama, apakah keutamaan fiqh al-bi'ah alam sekitar menurut pandangan Islam? Soalan yang kedua, oh ada tiga soalan di sini, tiga maafkan soalan saya. Soalan yang kedua, apakah konsep menjaga dan pemeliharaan alam sekitar dari tercemar menurut Islam? Dan yang ketiga, apakah kaitan pencemaran dan juga pemeliharaan alam sekitar dengan makasik syariah? Cantik soalan ini. Hmm. Terima kasih saya ucapkan kepada Salah Rasih Cikci. Mohon percerahan insyaAllah. Terima kasih kepada da'i yang bertanya. Subhanallah, tiga soalan ini pun dah makan satu jam. Ni Betul, saya. Yang pertama kita cuba lihat keutamaan fiq al bi'ah. Fiq artinya kefahaman, al bi'ah artinya alam sekitar. Pertama, bila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menunjukkan dalam banyak episod dan juga babak di dalam sirah kehidupannya betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa memberikan penghargaan, kemuliaan, penghormatan kepada satu daripada unsur besar bagi dunia ataupun alam ini iaitu tanah betapa banyak juga mukjizat yang berlaku antara nabi yang berada di atas tanah dengan alam barzah yang berada di bawah ataupun apa yang nabi lihat sehingga kan disebutkan walau dalam keadaan yang darurat sekalipun iaitu peperangan maka setiap kali itulah tentera muslimin diperingatkan jangan sesekali menebang pokok tanpa sebab jangan sesekali mencantas atau merosakkan tumbuh-tumbuhan dalam perang ini Ertinya nak menang itu by any means semua orang boleh buat. Tetapi tetap masih ada peraturan di situ agar tidak ada sebarang bentuk salah laku. Lalu fiqh al-bi'ah pentingnya adalah untuk kita memahami seperti mana yang kita kongsikan tadi. Bi'ah ini bagaimana? Alam ini macam mana bentuknya? Dan juga daripada sinilah kalau kita boleh gariskan. Sebenarnya ada tujuh prinsip utama. Interaksi manusia dengan alam berdasarkan fiqh al bi'ah seperti mana yang dalam soalan yang kedua tadi. Saya ambil contoh yang pertama, prinsip yang paling asas yang paling besar, muamalat, interaksi antara kita manusia dengan al bi'ah nak memahami alam sekitar ini adalah dalam konteks nama khalifah ataupun jawatan. Firman Allah Subhanahu wa taala rujuk dalam surah az-zariyat lihat ayat yang ke-56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku iaitu Allah jadikan manusia dan jin melainkan untuk mereka tunduk patuh taat beribadah kepadaku dia tugas yang pertamanya mentaati Allah Subhanahu wa taala dengan cara memperlakukan alam ini dengan cara yang terbaik dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menunjukkan untuk memudahkan tugas manusia menjadi khalifah seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 30, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Sesungguhnya so, Allah berkata kepada para malaikat aku nak menjadikan khalifah di muka bumi ini iaitu manusia. <tuh> Untuk memastikan tugasan khalifah ini berjalan, maka interaksi yang pertamanya ialah manusia kena jadi ketua. Dan Allah mempermudahkan manusia untuk mengendarai dan melaksanakan urus setia alam ini dalam keadaan di mana alam dan isi kandungnya dipermudahkan kepada manusia agar mereka tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tunduk kepada manusia. Ini yang digambarkan oleh Al Imam Ibn Kathir rahimahullahu, rahimahullahu taala ta di dalam meletakkan tugasan kita interaksi pertama dalam fiqh al-bi'ah ini iaitu manusia kena faham dia menjadi khalifah dia memetik dalam firman Allah Subhanahu wa taala rujuk pada ayat yang ke-165 di dalam surah al-an'am a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa huwallazi ja'alakum khalaifal dialah Allah yang menjadikan kamu ini semua sebagai khalifah-khalifah ketua-ketua wakil-wakil kepada Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Lalu Al-Imam Ibn Kathir menyatakan pada perkataan khalifah Interaksi pertama kita dengan alam ada tiga. Yang pertamanya adalah manusia ini kena ingat dia adalah pelaksana. Dia tidak memiliki alam, tanah itu bukan tanahnya secara hakikat walaupun tertulis namanya pada geran tanah dia milik Allah yang mesti diusahakan secara baik alam yang ada ini tumbuh-tumbuhan depan kiri kanan belakang rumah dia bukan milik dia ia adalah merupakan milik Allah Subhanahu wa taala laut daratan dan sebagainya kedua fungsi khalifah kata Ibnu Katsir adalah untuk memakmurkan i'mar memakmurkan bumi ini. Apa yang nampak bukan dirosakkan, bukan dicantas, bukan dibuang, bukan dipupuskan tetapi mesti disuburkan dan ditambah baik. Dan yang ketiga, amanah untuk menjaga sehingga kan dinyatakan oleh Imam Ibn Kathir bahawa manusia ini kena ingat dia bukan ketua untuk jaga tumbuh-tumbuhan, pokok, haiwan dan sebagainya, mereka juga adalah sebahagian daripada ekosistem yang ada. Kesemuanya ini menunjukkan kepada kita betapa dalam fiqh al-bi'ah, interaksi pertama, kita dengan alam ialah jangan sesekali mencemarkan alam. Atas apa kapasiti sekalipun, insya Allah akan kita detailkan. Kedua, jangan sesekali menodai status kekhalifahan itu. Dilantik jadi ketua jadi pemimpin ini buat betul-betul jangan dinodai dan jangan pula dijadikan ruang untuk kita melakukan kezaliman kepada alam. Ketiga, ia mengajar kita tentang tanggungjawab, perlunya untuk manusia mempertingkatkan dirinya kerana manusia tidak boleh lari daripada tanggungjawab khususnya pada alam sekitar. Keempat, Jangan sesekali melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah minta kita dan arahkan untuk memakmurkan alam, maka kita makmurkan alam. Kelima, jangan sesekali mencemarkan psikologi manusia. Alam dan kita interaksinya bukan sekadar fizikal tetapi psikologi. Betapa banyak ruang dan tempat orang pergi ke satu tempat Bukanlah kerana tempat itu ada apa-apa Tetapi kerana pemandangannya sahaja sudah boleh menenangkan jiwa kita Dan fikiran kita yang kerja penat, yang stres dan sebagainya Hanya dengan tengok alam sendiri Ustaz Hanya Masya dengan Allah. melihat satu pemandangan Dia jadi Instagram Kalau tanya Ustaz lah, Ustaz minat tengok apa Ustaz? Oh subhanallah -ke, terlalu banyak, terlalu banyak. Aa, Saya Masya jenis Allah. orang yang sukakan kepada yang dekat dengan air lah yang dekat dengan Aa, air. Dalam masa yang sama ada masa kita hiking InsyaAllah Main Ustaz kita boleh atas. plan selepas ini Mudah-mudahan amin Allahumma amin Baik begitulah penerangan Ustaz Begitu banyak peluru-peluru ilmu Yang telah Ustaz berikan kepada kita Banyak lagi etika-etika kita Ketika kita berinteraksi dengan alam Hadirin Sedap penonton sekalian Kita tawakuf seketika Hadamkan ilmu Kembali selepas ini اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجذاب ومن سيئ الاسقام <applause> Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala anda kembali lagi bersama dengan saya Dai Nizal dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Hadirin sekalian, betapa hebatnya Islam dalam mengaturkan kita katakan etika kita ketika berinteraksi dengan alam sekitar. Jadi hari ini kita membicarakan tentang uh, fiqh, kita mengkaji tentang fiqh iaitu pencemaran alam, khalifahkah kita. Okey, jadi saya nak meraikan penonton kita yang sedang menonton saya dan juga alfad ustaz yang berada di Facebook sekarang ini sebanyak 1.1k masya-Allah nampaknya keluarga besar tanya ustaz memang betul dahagakan ilmu hatta soalan-soalan yang diberikan sememangnya berkualiti nampaknya mereka dah study terlebih dahulu saya masya-Allah baik jadi sebelum saya teruskan dengan soalan yang berikutnya yang akan saya terima saya nak tanya satu soalan terakhir kepada alfad ustaz berkenaan dengan bagaimanakah kaitan berkenaan dengan pencemaran dan juga pemuliharaan alam sekitar menurut daripada sudut pandangan konsep maqasid syariah itu sendiri Baik, terima kasih. Tak sempat tadi kita nak menyentuhi soalan ketiga. Betul. Yang soalan kedua tadi itu saya katakan yang pertamanya adalah untuk manusia memahami dan juga menjiwai dirinya sebagai khalifah. Keduanya adalah dengan cara memastikan bahawa penjagaan-penjagaan berkaitan pencemaran alam dan kesihatan, apa sahaja yang membahayakan kesihatan itu maka ia perlu diambil langkah-langkah untuk membendungnya dan juga ketiga mengelakkan berlakunya dan membahayakan apa juga yang berkaitan dengan ekosistem. Ekosistem ini artinya pengaliran dan juga pemusatan suatu perkara dia ada rantaian. Satu daripada rantaian itu hilang, ibarat checkpoint itu ada lima, satu ataupun dua itu kurang ataupun hilang, maka keseluruhan sistem itu juga akan terganggu. Dan juga manusia bertanggungjawab untuk memastikan wujudnya keseimbangan. Lalu dibawa kepada yang ketiga berkaitan maqasid syariah, menjaga alam sekitar ini ...adalah sama seperti mana kita menjaga agama. Subhanallah, di dalam konsep maqasid syariah secara ringkas... ...ada ad-durriyat, al al-hajiyat dengan at-tahsiniyat. Dan pada ad-durriyat, benda-benda yang wajib ini... ...ada lima. Yang pertama, din menjaga agama. Kedua, hafizun nafs iaitu menjaga nyawa kemudian hifzul akal menjaga akal Hifzul nasab keturunan menjaga keturunan dan juga hifzul mal menjaga harta lalu bagaimana menjaga alam sekitar ini sebagai khalifah dalam maqasid syariah dianggap sama seperti mana menjaga agama lihat dalam al-Quran ayat yang ke-90 surah an-nahl a'udzubillahi minasyaitanirrajim innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan Allah suruh kita perintahkan agar kita buat satu perkara itu dengan adil adil sosial ini maknanya letakkan sesuatu itu berdasarkan kepada keperluannya kesesuaiannya dan juga daripada sudut habitatnya tumbuh-tumbuhan yang perlukan cahaya matahari dan juga memerlukan hujan dan sebagainya diletakkan pada tempat kesesuaian sesuatu tanah itu untuk jenis-jenis tumbuh-tumbuhan pokok-pokok yang tertentu maka tidak boleh ditanam nenas kalau letak pada tanah gambut Contohnya, ia mesti berdasarkan kepada kesesuaian. Bagaimana pula tanah yang berada di lereng bukit? Bolehkah dilakukan pembalakan yang tidak terancang dan sebagainya? Perparitan pula bagaimana? Semuanya ini dimakamkan sebagai adil dan yang keduanya ialah ihsan. Ihsan artinya berbuat baik sehingga kan pada alam yang memberikan kepada kita ini seakan kita ini menjaga agama kita sendiri bila kita jaga alam sekitar. Dalam sepotong hadis yang sahih yang masyhur semua orang tahu hadis ini bila Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dan dia nampak Saad bin Abi Waqqas ketika itu sedang berwuduk maka ditanya pada Saad bin Abi Waqqas ma hadzal sarf apakah pembaziran yang kamu lakukan ini? Lalu dijawab oleh Sa'ad, afil wudhu israf. Wah, Nabi, aku guna air ini dan guna air ini untuk wuduk. Wuduk kenapa? Nak salat, benda yang fardu, yang wajib. Dalam keadaan memastikan setiap anggota tubuh badan kita ini dalam berwuduk, nak pastikan itu kena pastikan air semua kena. Itu pun dianggap membazir ke? Nabi kata, wa in kunta, ya, Nabi kaitkan dengan alam, wa in kunta ala nahrin jar walaupun kamu berwuduk di sebatang anak sungai <coughs> yang airnya tidak berhenti mengalir pun tidak boleh exaggerate ataupun bertambah-tambah yang tidak sepatutnya dalam keadaan yang berwuduk ini menunjukkan kepada kita resources alam ini banyak tetapi sama seperti mana ibadah solat fardunya dan pentingnya agama, maka masih itulah juga dalam masa yang sama tidak boleh adanya pembaziran. Menjaga alam sama seperti mana kita menjaga nyawa kita sendiri. Lihat bila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan pada ayat yang ke-32, rujuk dalam surah Al-Maidah, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardh Siapa yang bunuh manusia dan Allah kaitkan ataupun yang melakukan kerosakan bunuh manusia dan lakukan kerosakan di muka bumi. Dua ini disebutkan secara bersekali salah satu siapa yang buat fakanna so, maqatalan nas jamia. Seumpama dia bunuh tarik nyawa semua manusia yang lain, sesiapa so, yang menghidupkan maka seolah-olah dia menghidupkan satu nyawa dia menghidupkan kesemua nyawa. Kita buat baik di sini. Inilah tanah kita. Inilah alam sekitar yang ada di kita ini. Contohnya kita di Seri Pentas, kita di Shah Alam, kita di Subang, Rawang dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama kita buat tugas kita yang lain di negeri lain, di negara lain turut buat mengikut tempat geografinya. Samalah juga untuk memelihara akal, memelihara nasab keturunan dan juga memelihara harta. Dan juga memelihara harta. Masya Allah. Begitulah indahnya, hebatnya pesanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta ketika nak melakukan ibadah yang fardu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, masih lagi memperingatkan kepada kita untuk kita menggunakan dengan cermat, Ustaz ya. Yeah. sumber yang sedia ada. Baiklah, penonton sekalian, kita ada pemanggil yang pertama untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh Dari dan ustaz. Saya Sabri bin Kulub Ismail daripada Damansara Damai. Ya silakan tuan. Okey, macam ni ustaz. Uh, kita semua tahu kata orang tu apa yang patut kita boleh buat dan apa yang patut kita tak boleh buat pada alam alam semula jadi kita ni. Boleh boleh dikatakan prioriti semua tahu. Tetapi banyak orang gagal untuk mentarbiahkan solution yang ada pada hati dan jiwa kita tu. Contohnya macam membuang sampah di sungai atau membuang asid ke toksik di sungai. Semua itu tahu tetapi dia orang tak tahu macam mana untuk mentarbiahkan benda itu supaya kata orang tu supaya kita jangan buat benda itu. Kita tahu tapi kita gagal untuk mentarbiahkan solution yang ada di hati dan jiwa dan perasaan kita tu Ustaz. Minta penjelasan Ustaz. Ustaz. Right? Alhamdulillah, terima kasih. Saya ucapkan kepada pemanggil kita, Encik Sabri bin Ismail. Cantik soalan dia. Sebenarnya semua orang dah tahu knowledge berkenaan yeah. dengan ataupun etika supaya tidak mencemarkan alam sekitar tapi masih lagi gagal dalam tarbiyah ataupun kita katakan fail to take action sebenarnya Ustaz. Mohon pandangan insyaAllah. Terima kasih pada yang bertanya, Da'i dan semua penggemar setia. Tanyalah Ustaz, secara ringkas saya fikir untuk menyantuni soalan ini, mm -hmm. dia mesti ada Sebelah tangan tidak akan berbunyi jika bertepuk, kan? Yeah, it takes two to tango. Oh, kalau betul lah terjemahan itu dalam bahasa Inggeris. Konsep yang mesti diterapkan pada fikir saya adalah at-targhib wa at-tarhib. Artinya di dalam pemeliharaan alam sekitar, bila orang dah tahu bagus, tetapi banyak orang bila dia dah ada ilmu yang asas, ilmu itu menjatuhkannya balik semula. Kenapa? Bila dia tidak praktikkannya, bila dirasakan, ah aku seorang saja yang buat orang lain tak buat pun, maka ia akan menjatuhkan keseluruhan sistem. Terhib, artinya keperlu ada di kalangan kita ini di apa jawatan sekalipun dalam masyarakat untuk sentiasa ada rasa dimasukkan dalam diri kita setiap masa, walaupun dah tahu setiap masa dinyatakan dan dipasakkan dalam diri kita rasa untuk seronok berinteraksi untuk menjaga dan mentadbir alam. Kerana itu, kalau kita berada di negara-negara maju, subhanallah kita berada di Tokyo. <coughs> pengalaman saya sendiri. Kita ada chewing gum, kita makan, apalah sangat kulit ataupun sarung penutup pembalut chewing gum itu untuk kita buang. Orang sekarang buang daripada pintu kereta macam senang-senang saja contoh yang diberikan tadi buang pada sungai kerana padanya sungai itu bukan milik siapa-siapa bukan tanah siapa-siapa tetapi bila kita berada di negara maju kita rasakan bahawa tak ada tong sampah kita terasa sangat-sangat berdosa dan bersalah untuk kalau kita buang sampah kerana itu ada rasa mahu dan ingin mudahnya untuk sukarelawan di negara-negara yang bangun ini untuk sekadar diambil masa dan mereka pusing satu bandar, jalan-jalan yang tertentu, ini saya lihat sendiri dan mereka kutip itu secara sukarela. Tidak ada TV, tidak ada media yang buat siaran ataupun liputan, tidak ada orang yang viralkan, kitalah pelancong yang nampak. Jadi kita nak itu, bawa baik benda yang positif daripada luar masuk ke dalam negara kita, dia bermula dengan rasa mahu rasa mahu ini nak bawa kepada rasa tindak dia perlukan satu lagi yang disebut sebagai at-tarhib iaitu perlu ada enforcement perlu ada tekalnya tegarnya dan juga dalam masa yang sama ketatnya isu penguatkuasaan Tanpa penguatkuasaan maka manusia akan hilang ataupun jauh daripada tali dan landasan dia yang asal. Bukan kerana kita tak tahu tapi kerana kita rasakan bahawa penguatkuasaan itu kurang, ah tak ada apa salah orang lain pun buat benda yang sama, ini akan menjadikan kita meremehkan ilmu yang kita ada radio inilah bayangkan satu orang mengatakan demikian kalau kesemua 34 juta rakyat Malaysia turut merasakan yang sedemikian setiap orang buang sedikit di sungai pencemaran yang berlaku sedangkan sungai ini masya-Allah kalau kita lihat dalam al-Quranul Karim sungai tempatnya bukan kaleng-kaleng Allah Subhanahu wa taala satu daripada unsur elemen dalam syurga jannatin tajri min tahtiha al-anhar Syurga ini di bawahnya mengalir sungai-sungai. Menunjukkan ia perlu dimuliakan di dunia agar kemuliaan itu dapat kita rasa juga di hari akhirat nanti insya Allah. Lalu rasa mahu dan rasa tindak berdasarkan ilmu, penguatkuasaan juga kena ada. Dua-dua ini yang menjadikan insya Allah ilmu itu benar-benar dipraktikkan. Mudah-mudahan dengan kita katakan amalan dua konsep ini iaitu teragib dan juga terhib ini memberikan nilai kesedaran yang hebat kepada manusia dalam menghargai alam sekitar insya-Allah. Baik, kita teruskan dengan soalan WhatsApp yang seterusnya. Segala kerosakan ekologi dan ekosistem terjadi akibat perbuatan manusia. Soalan saya Adakah ini membuktikan seolah-olah kebimbangan para malaikat terhadap manusia melakukan kerosakan dan menumpahkan darah di bumi kelak sudah terbukti benar? Ini kalau kita selalu baca surah Al-Baqarah ya di mana malaikat menyatakan bahawa adakah kamu nak menciptakan manusia mereka yang menumpahkan darah, mereka yang merosakkan alam dan sebagainya dan adakah ini membuktikan bahawa ini sudah pun terjadi? Mohon pencerahan daripada Ustaz insya-Allah. Terima kasih kepada yang bertanya, da'i dan juga seluruh penggemar setia tanyalah Ustaz. <coughs> Alhamdulillah, yang saya kongsikan di awal tadi adalah permulaan kepada isu para malaikat question. Para malaikat bertanya ini bertanya bukan dengan niat untuk membangkang apa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan, tapi untuk melihat hikmah ilmu itu di luar daripada maklumat yang mereka ada pada ketika itu. Ayat yang ke-30 surah Al-Baqarah, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifah bila Allah berkata kepada para malaikat aku nak jadikan khalifah sambungannya qalu mereka semua bertanya para malaikat sangat-sangat inquisitif ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima ya Allah adakah kamu nak menjadikan di dunia ini khalifah bukanlah sekadar jadikan dah jadi lantik jadi ketua pula Ibarat satu kelas, setengah tahun, enam bulan itu ada 30 orang murid. <coughs> Datang murid yang ke-31, murid baru, tak pernah ada dekat sekolah tu pindah sekolah, masuk tu hari ini masuk, hari ini juga jadi ketua kelas. Tak pernah berlaku rasanya kan? Itulah para malaikat bertanya sebagai contoh untuk kita lebih mudah faham. Kamu nak jadikan di dunia ini, insan, manusia, makhluk yang ada dua sifat. Malaikat anticipate tentang dua sifat ini. Pertama mayuf yang buat kerosakan, yang kedua tasfikud dima yang menumpahkan darah atau yang saling berbunuh-bunuhan. Dahlah dia merosakkan benda yang ada di sekelilingnya iaitu alam sekitar, benar seperti yang ditanya. Dan yang keduanya pula dia rosakkan alam, dia juga saling berbunuhan sesama sendiri daripada jenis yang sendiri. Lalu Allah menyatakan dalam surah Ar-Rum ayat 41 Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas Benar pertanyaan malaikat itu valid kerana sebahagian manusia memang bersifat begitu Berlakunya kerosakan di laut dan juga di darat adalah kerana ianya atas tangan-tangan manusia yang melaksanakannya Alhamdulillah itu adalah pencerahan daripada Al-Fadhil Ustaz mengenai kita katakan soalan yang telah pun saya ambil tadi. Baiklah si dan penonton sekalian saya nak raikan sekali lagi penonton tanyalah Ustaz keluarga besar kami tanyalah Ustaz sebanyak 1.6k yang sedang menonton kita secara bersiaran langsung di Facebook tanyalah Ustaz. Teruskan kongsi poster kami, teruskan berkongsi siaran live kami insya-Allah. Baik kita ada pemanggil yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di sana? Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan I, kira -kira -kira. dan juga Ustaz Ervino Johari Saya Omar Abdul Majid Dari Felda Cini Timur 3 Pekan Faham Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Tuan Haji. Ya, saya soalan saya begini Ustaz ya. Biasanya kita ni kita lihat dalam masyarakat kita ya. Saya pernah bercakap dengan pelancong luar negara Ustaz daripada luar lah. Dia di Tasik Cini di tempat apa pelancongan saya di Tasik Cini lah tempat saya ini. Mereka mengatakan kepada saya masyarakat Malaysia minda memang cantik memang di kelas yang pertama Ustaz. Tapi mentaliti mereka tidak. Jadi saya bertanya kenapa dia berkata begitu. Dia memberi contoh kepada saya Ustaz Apabila satu-satu program yang besar-besar Selepas program itu apa yang berlaku lautan sampah akan berlaku. Jadi adakah ini apa pencemaran alam ini? Khalifahkah kita hanya minda saja di kelas pertama tapi tidak mentaliti itu di kelas yang pertama Ustaz? Adakah, benar pandangan mereka, pandangan orang luar ini kepada masyarakat kita bahawa kita masyarakat kita hanya minda pemikiran saja di kelas yang utama tetapi tidak pada mentaliti mereka? Jadi soalan saya biasanya lah kalau berlaku satu-satu perkara buat kata Ustaz tadi kerosakan di muka bumi ini atas tangan-tangan mereka itu sendiri. Adakah tangan-tangan kita juga tidak, tidak mengubah sampah di tempat yang sepatutnya Ustaz. Oh, itu soalan saya Ustaz dan Da'i. Terima kasih banyak Ustaz dan Da'i. Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum. Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada pemanggil kita Tuan Omar Abdul Majid mana Ustaz berkenaan dengan minda kita mungkin kelas pertama tetapi mungkin daripada sudut mentaliti pandangan masyarakat, masyarakat luar dan sebagainya Terima kasih pada yang bertanya Da'i dan semua kita tidak mempertikaikan ataupun cuba melihat di sebalik kebenaran pandangan dakwaan ulasan daripada orang-orang yang datang sebagai pelancong orang luar ke negara kita. Tetapi yang penting ialah untuk kita lihat berkaitan tentang mentaliti ini seluruh dunia sebenarnya diketuk ataupun diberikan satu wake up call, kejut pagi bangun daripada lena mereka dalam perlawanan Piala Pertandingan Piala Dunia bola sepak yang lalu apabila kesemua peminat-peminat bola sepak, penyokong-penyokong pasukan Jepun. Selepas daripada habis perlawanan yang melibatkan pasukan mereka ataupun yang bukan pasukan mereka, apa mereka buat? Kawasan yang mereka duduk dan juga occupied di stadium itu mereka bersihkan, kutip sampah dan sebagainya. Subhanallah, ini adalah merupakan suatu kebaikan yang orang lain lihat. Ini adalah merupakan sangat-sangat Islamik. Sedangkan mereka mungkin di kalangan mereka itu ada yang bukan beragama Islam di mana silapnya bagaimana saya tidak ingin menyalahkan mentaliti kelas pertama, kedua, ketiga tapi saya ingin bawa bagaimana prinsip kita untuk berinteraksi dengan alam sekitar. Kita kena faham tentang konsep at-taskhir sebagai menyantuni pertanyaan daripada Tuan Omar tadi. Taskhir artinya memanfaatkan anugerah dan kemudahan-kemudahan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan alam ini untuk manusia guna pakai pada ayat yang ke-13 surah al-jathiyah Allah Subhanahu wa taala menyatakan wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard Allah telah mempermudahkan kepada kamu anugerah-anugerahnya yang diberikan di langit dan juga di bumi jami'an kesemuanya itu untuk dimanfaatkan oleh manusia. Allah juga menyatakan dalam surah Luqman lihat pada ayat yang ke-20 Alam taraw, tidakkah kamu lihat minda kamu tidak terbuka ke, mentaliti kamu tidak terbentuk ke bila Allah kata annallaha sesungguhnya Allah subhanahu wa taala sahara lakum ma fis samawati wa ma fil ar Allah mempermudahkan bagi anugerah segala yang ada di antara langit dengan bumi ini wa asbagha alaikum ni'amahu zahirah wa batinah Allah telah limpahkan kepada kita nikmat-nikmat Allah yang zahir yang kita nampak dan juga yang kita tidak nampak. Minda ni orang tak nampak. Nampak okey saja kan daripada sudut luaran fizikal boleh tapi di dalam belum tentu lagi. Nampak senyum tapi di dalam mungkin dia sedang kusut. Nampak macam kompos tapi mungkin ya Allah serabutnya dia berada di dalam. Menunjukkan bahawa langit dan bumi tinggi itu sempadannya Allah nak tunjukkan pada kita dalam dua ayat yang saya kongsikan ini tadi, mentaliti kita boleh diperbaiki. Rakyat Malaysia ini punya potensi yang cukup besar sebenarnya. Resources, sumber juga cukup banyak. Tapi caranya adalah kita tak nampak semua benda antara langit dengan bumi. Yang mana nampak itu kita bersyukur. Yang mana tak nampak itu kita yakin dia diciptakan oleh Allah tidak sia-sia mesti ada fungsinya dan mesti ada tanggungjawab kita untuk turut sama mengurus selianya. Insya-Allah mudah-mudahan kita sesama diri kita sendiri membantu antara mereka antara satu sama lain yeah. dalam memberi dan juga memupuk kesedaran. Insya-Allah baiklah hadirin sekalian, banyak banyak lagi peluru ilmu yang hendak kita kongsikan jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini. Ta'ala Anda kembali lagi bersama dengan saya Da'i Nizal Kita bersara langsung dalam program Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Masya Allah Pada hari ini Cuba kita berikan semantap yang mungkin Mengenai kefahaman kita Berkenaan dengan pencemaran alam khalifahkah kita. Jadi di manakah hala tuju perbincangan kita pada hari ini kita bergantung kepada soalan-soalan yang telah diberikan kepada anda semua. Jadi saya nak cabar kepada uh, anda keluarga besar tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru agar kita menjadi orang yang bermikir. Maafkan saya orang yang berfikir. Orang yang berfikir bukan sahaja kita hanya membaca poin-poin yang tertentu akan tetapi dapat suatu tajuk kita hadamkan ilmu dan kita jadi pemikir yang hebat. Baik, kita teruskan dengan soalan Facebook yang seterusnya. Soalan daripada Puan Mazni Hassan. Soalannya, mungkinkah penularan pandemik COVID-19 baru-baru ini merupakan teguran Allah Subhanahu Wa Ta'ala terhadap hamba-Nya yang terlalu rakus dalam mengejar pembangunan. Dengan adanya lockdown, maka jutaan kilang kenderaan tidak lagi beroperasi dan pergerakan manusia juga yang hampir sepenuhnya terhenti menunjukkan murkanya Allah terhadap hambanya. Benarkah dengan lockdown itu maka dapatlah membersihkan separuh daripada kualiti udara? Mohon pencerahan Ustaz. Masya Allah cantik soalan ini untuk membersihkan kualiti udara dan sebenarnya bila kita berbicara tentang ekosfera banyak lagi pencemaran sebenarnya Ustaz ya berkenaan dengan pencemaran bunyi, pencemaran air, udara dan sebagainya. Yeah. Insya Allah. Terima kasih pada yang bertanya Subhanallah kita kena menjiwai Walaupun kita bukan geologis Tetapi tidak salah untuk kita meningkatkan Dan menambahkan informasi kita tentang alam Betul. Benar Ianya juga merupakan satu teori Yang saya juga banyak baca dan lihat Dalam beberapa artikel yang besar Berkaitan tentang antara hikmah bila Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita manusia dan seluruh dunia ini dengan pandemik COVID-19. Antaranya ialah kualiti udara. Dia adalah soal tawazun ataupun keseimbangan. Ini antara sifat satu daripada lima sifat alam yang mesti kita ketahui iaitu alam ini dia ada konsep tawazun keseimbangan. Sebagai contoh, di antara air dengan darat, <coughs> lautan campur dengan sungai, tasik, takungan, parit, perigi, telaga dan sebagainya dengan darat. Darat ini hanya mewakili sekitar 29 ataupun 28 peratus. 71 peratus, maaf saya, 79 peratus daripada keseluruhan dunia ini komposisinya adalah air. Dan darat sebaki ataupun lebihnya iaitu sekitar 21 peratus. Kalau nak dilihatkan kepada keseimbangan daripada sudut adil, darat 50% air 50% yang menguasai dunia. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita tentang tawazun, keseimbangan ini bila meletakkan air itu mesti lebih banyak daripada darat. Bayangkan bila sekiranya dijadikan darat itu lebih banyak dan sebagainya ini akan membawa kepada pelbagai bentuk fenomena alam antara yang paling mudah untuk kita lihat adalah pemanasan global. Samalah juga dengan oksigen dan juga karbon dioksida. Kita manusia kita sedut oksigen, kita keluarkan karbon dioksida. CO2 tu kan. Dan kemudian yang ada alam yang ada ini satu daripada unsur alam adalah tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok, hijau-hijauan yang mereka ini menyedut karbon dioksida yang kita keluarkan dan dia bekalkan kepada kita oksigen. Berdasarkan tulisan para cendekiawan geologi saintis dalam bidang ini, mereka menyatakan bahawa kadar oksigen dalam dunia ini seharusnya mesti kekal seimbang sekitar 21% sahaja. Sekiranya dia lebih daripada itu dan kalau dia naik sampai ke peringkat 45 ataupun 50 ataupun 60%, lebihnya oksigen ini akan menjadikan satu-satu kawasan ataupun tempat daerah tanah lapang bila berlaku petir, kilat dan sebagainya, ada tendensi ataupun kecenderungan tempat itu untuk mudah terbakar. Kadang-kadang orang kena kilat, petir dan sebagainya, satu daripada faktor itu bila keseimbangan itu hilang. Lalu mereka yang berada dalam bidang pentadbir, pelaksana, pemutus kuasa dan juga orang yang mengantun susur polisi yang berkaitan tentang perancangan bandar, kampung, setiap inci tanah, maka mereka perlu untuk melihat perkara ini agar adanya ekologi itu disesuaikan dengan kehendak manusia. Boleh tidak salah untuk menyediakan kawasan-kawasan perumahan, penempatan selagi mana yang diambil sedikit daripada alam itu kawasan-kawasan yang dulunya tempat tanam-tanaman, kawasan yang dahulu-dahulunya merupakan tempat di mana tabi, habitat haiwan itu tempatnya berada, dia ada dua syarat. Yang pertama syaratnya adalah untuk memastikan bahawa yang diambil itu bukanlah merupakan kerosakan yang kekal. Artinya kalau pembalakan dibenarkan dan diharuskan dengan syarat ianya cukup umur, ada pelan penggantian dan sebagainya. Begitu juga kawasan yang diambil untuk manfaat manusia secara fizikal, pastikan alam tidak disisih ataupun dilupa sehinggakan penempatan mereka dirosakkan secara kekal. Bila hilang satu bermakna komposisi setiap elemen itu sudah tidak ada tawazun. Lalu benar indah bila kita lihat baru ini bila lockdown, kereta pun kurang mengeluarkan karbon dan juga alam nampak tenang, langit dunia pun dilaporkan menjadi lebih sejuk, tenang, redup dan sebagainya. Subhanallah, pencemaran udara juga kurang. Ini adalah merupakan satu pengajaran besar kepada manusia betapa tawazun keseimbangan penjagaan alam ini dia bukan kecil anak punya isu. Dia adalah benda yang sangat besar dan memerlukan penglibatan semuanya daripada pembuat polisi dan pelaksana kepada orang yang memahami yang kita di bawah ini yang memahami dan juga menyantuni serta menyokong usaha-usaha ke arah kebaikan alam ini insya-Allah. Masya-Allah mudah-mudahan dengan hasil info maklumat yang ustaz berikan kita juga turut menyumbang dalam memastikan ekosistem keseimbangan alam kita ini masih lagi kekal terjaga mudah-mudahan insya-Allah. Insya Allah. Baik kita ada pemanggil kita yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di sana? Assalamualaikum. Masya Allah, silakan. Abdullah uh, Hussein dari Seremban. Silakan Tuan Haji. Uh, ini uh, Ustaz, tentang uh, uh, adakah kerosakan pencemaran udara yang cemar semuanya ini akan didakwa kelak di akhirat kelak tak kira siapalah siapa yang uh, melakukannya dan apa yang dikatakan sebagai Uh, pasak dunia ni mengikut uh, di dalam Quran ada sebut pasal pasak dunia. Uh, apa kaitannya dengan uh, pencarian? Itu saja terima kasih. Alhamdulillah terima kasih. Saya ucapkan kepada pemanggil kita Tuan Abdullah Osman. Cantik soalan dia uh, ini menunjukkan nilai. Apabila seseorang ada nilai keimanan, bahkan pada masa yang sama turut berfikir berkenaan dengan eskofera kita. Okay? Baik, Ustaz berkenaan dengan pencemaran alam, bunyi, udara dan sebagainya, adakah kita juga akan turut didakwa di akhirat? Terima kasih kepada Tuan Abdullah, Tuan Najib Abdullah yang bertanya dari sembah Da'i dan juga semua. Benar, kita akan didakwa. Subhanallah, ia adalah merupakan soalan yang baik dan juga dia merupakan satu pengajaran yang dirasakan dipasak pada kita itu soalan yang pertama soalan yang kedua tentang isu pasak dunia ini bagaimana yang pertama pencemaran ataupun kerosakan bukan saja air, udara, bunyi tapi turut melibatkan tumbuh-tumbuhan, pokok, haiwan. Haiwan adalah komuniti alam yang terdekat dengan kita lah. Sebab dia boleh bergerak, kita nampak dia ada banyak similarity dengan kita. Kalau kita lihat, dakwa ataupun tidak berdasarkan kepada sepotong hadis baginda Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawah prinsip interaksi khalifah manusia dengan alam sekitar adalah kita kena hormat hak-hak alam sekitar. Bila tak hormat ada konsekuensi dia, ada balasan dia akan didakwa pula selepas daripada itu. Rujuk dalam surah Al-An'am, lihat pada ayat yang ke-38. Saya ambil contoh tadi disebutkan tentang udara, tapi saya ambil contoh dulu tentang haiwan. Ayat 38 surah Al-An'am, perkataan Al-An'am juga membawa makna haiwan ternakan, wama min dabbah fil ardi tidak ada walaupun seekor binatang di bumi ini wala tairun yatiru bi janahi dan juga tidaklah tak sia-sia seekor burung yang terbang menggunakan dengan dua sayapnya illa umamun amsalukum Burung-burung yang kecil ini atmosfer contohnya ataupun tumbuh-tumbuhan ataupun alam udara dan sebagainya semua ini adalah merupakan umamun amsalukum kata Allah dia adalah umat-umat sama seperti mana kamu manusia kamu juga adalah merupakan umat ma faratna fil kitab min syai Allah tidak tinggalkan satu benda pun orang tengah kata satu habuk pun tak tinggal di dalam Al-Quranul Karim itu segalanya diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala thumma ila rabbihim yuhsyarun ini yang ditanya kemudian semuanya itu nanti kepada Tuhan mereka mereka akan dimahsyarkan mereka akan dikumpul dan dihimpun dan kita semua sedia maklum bila kita bicara tentang tajuk mahsyar hari itu kan kita nyatakan bahawa mahsyar ini dikumpul untuk apa untuk ditanya di soal jawab untuk dilihat hujah dan kemudian untuk dihukum. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa tindakan mencabuli hak-hak alam sekitar sama ada tumbuhan, udara, haiwan, sungai dan sebagainya, ia adalah merupakan kesalahan yang akan dipertanggungjawabkan di hari akhirat. Berdasarkan sepotong hadis sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man min insanin qatala usfuran." Tidak ada mana-mana manusia yang membunuh seekor si burung, contoh penambangan haiwan, fama fauqaha. Dia bunuh seekor burung ataupun yang dibunuh itu lebih besar daripada itu. Dia rosakkan satu ekar, satu hektar tanaman. Dia merosakkan udara yang ada di satu kawasan itu dengan menerusi kilangnya ataupun menerusi perusahaan yang dia buat. Dia merosakkan dan mencabuli hak dan kesucian sungai-sungai yang ada dengan membuang sisa toksik seperti yang berlaku sebelum ini dan juga itu bukan kali pertama dia berlaku subhanallah kerana itu penguatkuasaan mesti kena ada dilihat tekal dan juga kuat dalam masa ini yang kecil seorang Nabi bagi contoh burung kalau kamu bunuh tanpa sebab ataupun contoh yang lebih besar lagi daripada itu bi ghairi haqqiha tanpa sebab bukan dengan hak yang sebenar illa sa'alahu Allah azza wa jalla anha Allah Subhanahu wa taala akan tanya tentang itu nanti bila di hari akhirat qila para sahabat bertanya ya Rasulullah wahai Rasulullah wa ma haqquha apalah sangat hak bagi burung itu tadi Burung yang kecil ni apa hak burung ni? Remeh sangat nampaknya. Nabi menjawab qala yazbahuha fayakuluha. Hak dia sepatutnya kamu nak makan dia, kamu sembelih dengan cara yang elok, halalan taiban, dan kemudian kamu makan. Yang salahnya kata Nabi ialah wala yaqta' ra'sah. Jangan kamu potong kepalanya dan kemudian yarmi kemudian kamu buang sahaja kamu campakkan ertinya kamu buat sesuatu kepada haiwan kalau haiwan sembelih kalau tumbuh-tumbuhan tebang kalau air itu diambil di dalamkan sungai semuanya mesti ada tujuan ini yang ini yang al-imam syafi'i nyatakan dalam mazhab syafi'i kita disebutkan dengan kaedah qawaid fiqhiyah lima pancang kaedah-kaedah fiqah yang pertamanya adalah al-umuru bi maqasidiha. Semua benda itu yang buat mesti ada tujuan. Kalau tak ada tujuan, dia sia-sia, dia dianggap sebagai merosakkan alam sekitar, dia akan ditanya oleh Allah SWT. Subhanahu wa taala. Masya-Allah, begitulah teguran, begitulah pandangan, maklumat. Oh, minta maaf ke... dah Subhanallah. Ya, saya, Satu saya. lagi tadi yang disebut ditanya oleh tuan Abdullah iaitu tentang Bukan pasak. Ini pasak dunia. Ya. Cuba pasak kita dunia. lihat pada ayat 31 surah al-Anbiya minta maaf sangat di mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang isu dunia ini di pasak. Al ayat 31 surah al-Anbiya Auzubillahi minasyaitonirrajim Waj'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim Waj'alna fiha fujajan fijajan subula fijajan subulal La'allahum yahtadum Allah jadikan di bumi ini gunung ganang itu jadi pasak. Lalu gunung itu, bukit itu jangan ditarah semahunya kerana dia pasak. Dia menjadi tiang seri umpama pila beam kita dekat rumah. Bayangkan kalau kita paku, tambah, buat extension, selagi mana tak kacau tiang seri, beam, pila itu ataupun pasak itu, insya Allah rumah itu akan bertahan berpuluh malah beratus tahun. Tapi kalau diganggu, walaupun sedikit, nampak masih tegak nampak masih cantik tapi once it's been interrupted diganggu berapa peratus kali pun maka tunggulah kehancurannya. So gunung-ganang di dunia ini, tanah-tanah, bukit dan sebagainya pergunungan dia tidak boleh ditarah semahunya, tak boleh dijarah lah kata orang, dia mesti dijaga kerana dia pasak. Pasak tak jaga, hakisan berlaku, banjir mengejut berlaku, tanah runtuh dan sebagainya subhanallah. Semua contoh-contoh kita dah nampak telah sebenarnya. Telah kita nampak sebenarnya. Masya Allah, Tuhan berkata. Mudah-mudahan hadirin sekalian. Kita bertafakur seketika kita kembali selepas ini. kita ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Anda kembali lagi bersama dengan saya Dai Nizal dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Hadirin sekalian, saya penonton yang berada di rumah yang memisahkan kita hanyalah kaca TV semata-mata. Akan tetapi ada satu renungan buat kita semua. Pencemaran alam yang berlaku, Adakah kita akan di, adakah kita akan didakwa, kita akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat sana akibat pencemaran yang, yang telah pun kita lakukan? Jawapannya adalah ya, maka renungan dan kita perlu untuk ambil tindakan segera dalam memainkan peranan kita sebagai seorang khalifah yang memakmurkan bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, kita teruskan dengan soalan WhatsApp kita untuk hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik soalan ini saya kira seperti firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, aku tidak menjadikan sesuatu itu sia-sia melainkan sebagai bukti kebesaran dan kekuasaanku. Soalannya, adakah manusia berhak mengeksploitasi sumber alam dengan sewenang-wenangnya kerana segala-galanya adalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terima kasih saya ucapkan kepada anda yang bertanya iaitu Ibu Aina Rashid cantik soalan dia. Terima kasih pada yang bertanya, Da'i dan semua subhanallah Kalau kita perhatikan, jawapannya adalah Manusia tidak berhak untuk mengeksploitasi sumber alam Dengan sewenang-wenangnya, dengan cara tanpa batasan Mengguna pakai, memanfaatkan, menyuburkan Dia ada kaedah-kaedah fiqah yang perlu untuk dituruti Artinya, contoh satu yang saya berikan tadi adalah Al-umur bimaqau sidiha Ada lagi yang lain, al-yakin, la yuzalu bishak dan sebagainya tetapi sewenang-wenang boleh ataupun tidak jawapannya tidak kerana sila rujuk dalam al-Quranul Al Karim lihat pada ayat yang ke-183 dalam surah asy-syu'ara yang menunjukkan betapa manusia tidak boleh mengeksploitasi sumber-sumber alam yang ada secara sewenang-wenang tanpa tujuan malah merosakkan ekosistem alam itu a'udzubillahi minasyaitannirrajim wala tabkhasun-nasa asya'ahum wala ta'saw ta fil ardi mufsidin wala ta'saw ta fil ardi mufsidin janganlah kamu buat cari kamu gali kamu bina kamu dalamkan kamu tebang kamu kurangkan kamu alihkan ekosistem ataupun habitat apa-apa yang ada di dunia ini kerana Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan alam ini dengan kedudukannya sikap sifat tawazun itu telah pun ada, keseimbangan itu mesti dijaga. Silap percaturan dalam bab ini, manusia dianggap telah pun melampaui batasan dan juga dalam masa yang sama telah pun melakukan tindakan yang sewenang-wenangnya dan dia berdosa di sisi Allah Subhanahu wa taala, jadilah dia mufsidin, orang-orang yang melakukan kerosakan di muka bumi ini. Lalu prinsip kita dengan alam ini manusia mesti memakmurkan. Aku tak ada tanah, macam mana aku nak makmurkan? Subhanallah, pemakmuran itu bukan sekadar tanah tapi pada perkara-perkara yang lain. Antaranya kalau kita lihat dalam ayat yang ke-9 surah Ar-Rum, awalam yasiru fil ardh fayanzuru kaifa kana 'aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharul ardh wa amaruha akthara mimma amaruha Allah nyatakan orang-orang terdahulu mereka ini sering berjalan berada di pelbagai muka bumi tempat yang ada di dunia ini dan mereka memakmurkannya manusia juga kena menghargai malah mengimbangkan alam ini dikira sebagai sunnatullah dia sebagai apa makna sunnatullah dia bermaksud jalan-jalan yang telah pun ditetapkan berdasarkan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala dia berdasarkan hikmah artinya dia tidak boleh diubah dipinda ataupun nak di-adjust sikit sebanyak tidak boleh kerana ia adalah merupakan sunnatullah dan jangan buat sistem yang lain yang mengubah sunnatullah ini seperti mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam al-Quran wa qaddarahu manazila setiap satu itu matahari bulan cahaya dan sebagainya Allah dah letakkan tempat duduknya Allah dah bagi peraturannya dah memberikan pula apa fungsinya bergerak ikut paksi dan sebagainya ini ada pada ayat yang kelima dalam surah Yunus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menekankan baik. kepada kita betapa pencabulan terhadap hak alam sekitar ini akan menjadikan diri kita bukan sekadar jauh daripada alam tetapi juga dalam banyak kita lihat sirah baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermanfaat dibenarkan tetapi yang tidak bermanfaat maka ianya dihalang kalau kita perhatikan pernah keharusan itu dibenarkan untuk kacukan tumbuh-tumbuhan, buah dan sebagainya agar dapat menghasilkan. Dia lari daripada habitat asal, lari daripada fungsi mangga dan susu. Jadi mangga susu. Oh durian dengan pelbagai jenisnya. Tetapi ianya memberikan manfaat menyuburkan tanaman mengurangkan kos, manusia juga akan dapat rasa kesedapan yang pelbagai, maka ianya diharuskan. Tapi kalau lain daripada itu, maka kita dianggap sebagai mengeksploitasi dengan cara yang tidak sebenarnya. sebenar. Dengan cara yang tidak, Masya Allah. Baik, padu jawapan Ustaz sebenarnya, adakah kita dibenarkan untuk mengeksploitasi sumber yang ada sewenang-wenangnya? Jawapannya adalah tidak. Bila Ustaz sebut durian tadi, Ustaz anak tekak terus. Ah, okay, Masya okay. Allah, lapor bagi Ustaz. Ya. Alhamdulillah. Itulah contoh yang terpikir Contoh yang terfikir, Masya Allah. Okay, baiklah hadirin, kita terus dengan dengan soalan Facebook yang seterusnya. Soalan daripada Kak Sabah. Baik. Apabila berlaku pencemaran alam, adakah kita hanya mampu berdiam diri sahaja tanpa memberi kerjasama kepada pihak yang berwajib untuk sama-sama membanteras daripada ianya terus berleluasa di manakah tugas kita sebagai khalifah yang bersifat bertanggungjawab dalam semua aspek kehidupan demi kebaikan bersama cantik soalan daripada Kak Sabah ini soalan ini menunjukkan kepada kita bahawa setiap diri setiap seorang daripada kita perlu ada nilai kesedaran sebenarnya dalam memastikan ekosistem kita berada di dalam keadaan yang wazan iaitu seimbang dipersilakan ustaz Terima kasih kepada yang bertanya, da'i dan semua. Subhanallah. Adakah kita hanya mampu berdiam diri saja Allah? Di mana kesedaran pagi, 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 saya? Dah bermonolog ni. Untuk membanteras dan tugas kita sebagai khalifah, bagaimana cara untuk kita melaksanakan. Sekadar yang kita mampu, kita mungkin tidak ada posisi, kita juga tidak memiliki posesi dalam apa juga yang kita lakukan di tempat, kampung, kawasan perumahan, negeri dan negara yang kita duduki ini, subhanallah. Tetapi, itu tidak bermakna kita hanya boleh sekadar melihat, berpeluk tubuh dan tidak melakukan apa saja. Apa yang boleh kita lakukan? Kita ambil yang paling rendah, yang paling mudah dahulu. Kita lihat sifat alam yang kita boleh faham dan boleh relate boleh kait dengan diri kita. Sifat alam ini ada lima. Saya sebutkan tadi tawazun. Yang keduanya ialah azwaj. <coughs> azwaj artinya berpasang-pasangan. Kenapa saya ambil contoh ini untuk melihat dan juga untuk mengeksplorasi apakah tindakan selain daripada hanya berdiam diri yang boleh kita buat. Kita kena tahu berpasang-pasangan ini adalah fitrah manusia. Lalu nak tunjukkan apa yang ada pada alam ini juga sifatnya berpasang-pasangan. <coughs> agar manusia boleh relate dan boleh kaitkan samalah dengan aku samalah dengan kita kita sayang diri kita kita kena sayang juga alam Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan ini ramai orang hafal ni dalam ayat yang ke-36 surah yasin a'udzubillahi minasyaitannirrajim subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun maha suci Allah yang menjadikan berpasang-pasang Pertama apa? Tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan pun ada jenis-jenis juga yang berpasang. Kemudian diri manusia itu dan juga apa-apa yang -apa lain, lain yang manusia tidak nampak. Rujuk dalam surah Ashura Ash pada ayat yang ke-11. Berpasang ini tidak bermakna sekupu. Berpasang ini menunjukkan maknanya adalah bertentangan daripada sudut simetrinya. Polaritinya itu tidak sama. Antaranya bila Allah kata diciptakan langit dan kemudian bumi. Diciptakan darat. Kemudian lautan, matahari dan kemudian bulan semuanya menunjukkan bahawa ianya berbeza. Jadi kita ini tidak berpulak tubuh sebenarnya bila melihat kerosakan-kerosakan yang berlaku berdasarkan kapasiti kita bila kita tidak berposisi atau berposesi kita kena tahu bahawa subhanallah berpasang ini cuba bayangkan Da'i inizal kalau pasangan Da'i inizal itu dibawa jauh daripada Da'i Nizal. Berana oh, saya Ustaz. subhanallah. subhanallah. Begitulah juga yang tidak boleh bercakap makhluk Allah yang namanya tumbuh-tumbuhan, pokok, haiwan dan sebagainya. Bukti kalau kita perhatikan ayat yang ke-53 dalam surah Taha, Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa tumbuh-tumbuhan ini dicipta berjenis dan juga berpasangan. So jangan dipisahkan sewinang-winangnya kalau tidak ada sebarang alternatif yang baik. Kita tanam bunga kan kak? dekat rumah kita adalah kawasan backyard kita di belakang tu tanam pokok dan sebagainya bukan sekadar ambil dekat nursery mana-mana pun tanya kepada mereka yang pakar macam mana nak buat itu menunjukkan yang kita ada peranan untuk menunjukkan bahawa kita mencintai alam berdasarkan kapasiti kita mereka yang merupakan pemimpin merupakan pelaksana yang di peringkat tertinggi merupakan pengurus polisi dan dasar lagi hebat dan lagi besarlah tanggungjawab mereka kalau dalam surah surah Taha ini ayat 53, Allah Subhanahu wa taala menyatakan allazi ja'ala lakumul arda mahda. Allah jadikan pada dunia ini tempat ataupun laluan kawasannya itu wasalakalak wasalakalakum fiha subula dan manusia diberikan ruang untuk gunakan untuk buat jalan untuk tebas itu untuk kosongkan tanah ini untuk memudahkan kehidupan mereka dan anzal minas samaa'i ba'an fa akhraja Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan fa akhraj nabihi di langit itu turunkan air dan air ini yang berfungsi untuk menyambungkan sinergi ekosistem yang ada so kita dalam menguruskan berdasarkan kapasiti, kapasiti kita sebagai rakyat biasa ini subhanallah kalau ini boleh ada dalam agenda kita tak banyak sikit insyaallah Mudah kita insya tidak Allah. termasuk di kalangan mereka yang dikatakan hanya boleh melihat, merenung, berpeluk tubuh tanpa sebarang inisiatif lah berdasarkan kemampuan. Mudah-mudahan insya-Allah jadi marilah kita bersama-sama kita bertafakur kita merenungi sifat alam iaitu al-azwaj ustaz ya berpasang-pasangan dan juga al-wazan iaitu keseimbangan. Mudah-mudahan dengan mentadapur sifat alam ini membuatkan kita lebih menghargai alam sekitar ataupun apa jua yang berada di sekeliling kita insya-Allah. Yeah. Baik kita teruskan dengan soalan Facebook yang seterusnya soalan daripada puan Liz Kaiman. Baik, soalannya Cantik di situ. Bagaimanakah adab-adab dalam memanfaatkan alam sekitar dalam pada masa yang sama memeliharanya sesuai dengan tuntutan Islam itu sendiri. Mohon pencerahan daripada Ustaz insyaAllah. Baik. Terima kasih kepada yang bertanya. Subhanallah soalan yang baik. Adab-adab terlalu banyak saya berikan contoh yang awal tadi bahawa adab kita dengan alam, alam elemennya itu haiwan, bagaimana kalau kita rosakkan ataupun ganggu haiwan itu, kita akan ditanya dan juga dipersoalkan, dipertanggungjawabkan pada hari akhirat. Alam ini, cara adab yang pertama adalah, kalaupun saya tak ada tanah, saya tidak ada harta daripada sudut flora, saya juga tak biasa dengan fauna-fauna ni. dengan haiwan-haiwan, dengan alam yang lain dan sebagainya. Saya juga tak ada kilang, tak ada kaitan, tak kerja dengan kilang tentang pencemaran. Tak tahu di mana nak bermula. Adab yang pertama adalah dengan kita menghargai bahawa alam ini dia ada satu sifat yang luhur namanya nasim di dalam bahasa Arab ada lagu dalam Arab nasyid Arab disebut nasimul laili yang bermakna suasana tenang ataupun udara segar istilah kita kita panggil bayu lah angin yang bertiup sepoi-sepoi bahasa, bahasa kan nasim ataupun sifat tenang pada alam ini adab kita yang pertama adalah kita kena hargai alam daripada sudut sifatnya iaitu nasim nasim ini maknanya segar Artinya dia adalah lambang rahmat Allah Subhanahu SWT. Apa dia? Hargai tiupan angin. Allah bawa angin. Tengah-tengah panas tu angin datang. Panas, tak ada hujan dan sebagainya. Tiba-tiba Allah tiupkan angin. Kadang-kadang sekejap dia da'i. Tapi sekejap itu dah menjadikan ah, tenang. Subhanallah. Kita punya pendingin hawa berfungsi dan sebagainya. Manusia melihat ombak laut lihat ombak itu bergulung datang yang besar yang kecil atas kapal daripada tepi pantai ia juga menenangkan ada orang boleh buat lagu boleh buat sajak terus macam dak inizal contohnya buat sajak boleh melihat ombak melihat deruan air sungai ini semua nasim tanda lambang segarnya alam ini yang menyuntik dan menjentik perasaan kita semua ini adalah merupakan nikmat Allah Subhanahu wa taala kerana itu Antara yang cantik kalau kita lihat dalam Al-Quranul Karim, berbicara tentang adab, kita kena gunakan alam ini dengan cara yang baik dan gunakan pada masa dan ketika yang kita perlukan dengan cara yang sangat bersopan. Kita perhatikan pada kisah Nabi Isa alaihissalam. Bila nak dilahirkan oleh ibunya Maryam, semua orang tahu betapa berbezanya penciptaan dan kelahiran Isa alaihissalam berbanding dengan manusia yang lain. Tetapi apa yang berlaku dalam kepenatan, keletihan, kesakitan dan kerengsaan nak mengandung dan melahirkan anak itu, apa antara yang Maryam buat dengan alam? Rujuk dalam surah Maryam, lihat pada ayat yang ke-22. Rujuk. Terus buka kepada smartphone kita, kukuk saya tersilap boleh betulkan. Lihat pada naskah Al-Quran yang ada di kiri kanan kita. Dalam ayat yang kedua ini, Allah SWT menyatakan, فَحَمَلَتْهُ fantabadat bihi makanan qasiya yang bermaksud maka dibawa dalam keadaan yang mengandung itu Maryam apa berjalan dan pergi ke satu kawasan yang sunyi dan kawasan ini sunyi terpencil jauh daripada segala bentuk gangguan manusia dalam ayat ini Allah menyarankan agar adab dengan alam yang boleh kita buat adalah pertama Maryam pergi ke tempat yang berunsurkan kesegaran alam tujuan untuk boost, untuk menyemarakkan dan juga menyuntik rasa semangat mentalnya, fizikalnya, spiritualnya agar jiwanya itu aman. Disambung pula dengan ayat yang ke-24 dan ke-25 dalam surah yang sama iaitu surah Maryam. Maryam digambarkan pergi ke tempat yang bercirikan dekat dengan air sungai. Dekat dengan alam yang terpencil daripada gangguan manusia. Dan juga dikelilingi oleh pohon-pohon tamar yang sedang berbuah pohon-pohon taman yang sedang masak ranum. Fana daha min tahtiha. Maka diseru daripada suara datang daripada bawah. Maryam daripada hujung kakinya itu. Allah tahzani. Allah perintahkan malaikat turun begitu pada Maryam jangan kamu bersedih qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyah. dijadikan di bawah kaki kamu itu sungai anak sungai yang mengalir wa huzzi ilayki bijiz'in nakhlah goncanglah pokok tamar yang ada itu maka kerana syaratnya ranumnya masaknya buah tamar pada setiap pelepah tamar itu maka makanlah kamu daripada itu. Subhanallah gandingan antara tumbuh-tumbuhan, pokok sungai dan sebagainya, ini cara kita beradab. Lalu dibawa pada suasana kita sekarang, orang hujung minggu naklah beriadah dengan family, nak bawa keluarga berjalan, pergi ke tempat-tempat rekreasi yang ada sungai, yang ada tumbuh-tumbuhan, ada flora dan fauna. Jadikanlah ayat 22, 24 dan 25 ini <tuh> sebagai satu cara untuk kita melihat di mana adab kita dengan alam yang boleh kita lakukan berdasarkan kepada keperluan dan ikut kepada suasana dan juga situasinya. Semua orang, saya ulang dah ini Zal, semua orang sebenarnya mampu untuk memberi dan menawarkan adab yang terbaik kepada alam, elemen alam apalah sekalipun. Dia ada haiwan peliharaan, haiwanlah. Tumbuh-tumbuhan, sungai, laut, subhanallah segala-galanya. Masya Allah, jadi mudah-mudahan dengan ilmu yang telah Puan Al-Faldi Ustaz berikan kepada kita, kita jadikan sebagai satu kod rujukan untuk kita iaitu Quran Surah Maryam bermula ayat 22 sehingga 25 sebagai adab kita dalam menghargai alam. Baik, kita teruskan dengan soalan WhatsApp yang seterusnya. Soalan saya, alam sekitar adalah antara amanah kepada umat manusia yang berperanan sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Adakah dikira seseorang itu munafik yang mengkhianati amanah Allah Subhanahu Wa Taala iaitu menjaga alam sekitar secara sejagat cantik soalan ini? Apakah jawapannya? Kita kembali selepas ini kita hadamkan dulu ilmu yang telah diberikan. Kita melaporkan tirai tanya ustaz di TV3 dan kita ada siaran tambahan selama 30 minit di TV9. Kembali selepas ini. kita Allah Subhanahu Wa Taala. Anda kembali lagi bersama dengan saya Dai Nizal dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Mudah-mudahan dengan adanya siaran tambahan selama 30 minit kita bersiaran langsung di TV9 semakin membuka minda kita dalam menghargai ekosistem kita. Pada hari ini kita membicarakan tentang pencemaran alam iaitu khalifahkah kita? Baik, hari ini sekalian kita terus dengan soalan WhatsApp. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan saya, alam sekitar adalah antara amanah kepada umat manusia yang berperanan sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Adakah dikira seseorang itu munafik yang mengkhianati amanah Allah iaitu menjaga alam sekitar secara sejagat? Cantik soalan ini dari Din Zaidi Pasir Mas Kelantan. Dipersilakan. Terima kasih kepada yang bertanya, da'i dan semua penggemar pengikut setia program Tanyalah Ustaz. Subhanallah di antara satu daripada sifat munafik ataupun kemunafikan ini, ialah seperti mana ini ditanya dalam soalan, Izzat Tumina Khana. Bila dia diberikan amanah, bila dia diberikan kepercayaan, maka dia khianat. Bagaimana untuk kita lihat dalam bab munafik ini, satunya bila kita dah tahu itu adalah merupakan salah satu sifat orang yang munafik, kita pula dalam masa yang sama bagi menjaga masalah, bagi menjaga keharmonian dalam masyarakat, kita tidak boleh sewenang-wenangnya untuk meletakkan ataupun cap orang itu sebagai munafik. Betul. Tidak pernah ada pada diri kita ini, diri kita yang lemah, yang lekeh, yang hina ini, bila kita menghadap cermin, kita tidak akan melihat kekurangan kita. Kalau ada pembuka kekurangan berbanding dengan orang lain, kita akan cari di mana kelebihan kita. Jarang orang untuk menyatakan bahawa dirinya itu munafik. Kecuali pernah berlaku dalam kitab Riyadus Salihin, kumpulan hadis-hadis sahih yang mengisahkan tentang sepotong hadis ini diriwayatkan oleh Hamzalah bin Rabi' radhiyallahu anhu. Pernah dia katakan diri sendiri, Laqad nafaqah Hamzalah. Hamzalah telah munafik. Dia sendiri kata dirinya itu munafik. Kita ini bila berfikir sedemikian, teruk macam mana kita sekalipun tak pernah kita anggap diri kita ini munafik lalu saya katakan bahawa mengkhianati amanah dengan sengaja dah tahu tapi khianat amanah itu adalah merupakan satu daripada ciri-ciri yang boleh membawa kepada kemunafikan cuma kita kena berhati-hati dan melihat sama ada dia buat itu dalam keadaan yang dia tidak tahu ataupun dia tidak sedar mungkin kefahamannya itu kurang dan juga tidak tuntas seperti mana orang lain maka ia perlu dirawat bukan dengan dicop dengan perkara-perkara tidak baik tapi dirawat dengan ilmu diberikan maklumat diberikan kepada mereka hands on rasa bagaimana untuk berinteraksi dengan alam dan sebagainya itu lebih baik untuk kita lihat dan explore cara-cara yang terbaik untuk mengelakkan agar berterusan manusia majoritinya itu mengkhianati amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana Terus. di dalam kita menguruskan alam ini, ada banyak perkara-perkara yang sebenarnya boleh dibuat tapi yang mestinya adalah meletakkan had ataupun batasan. Seperti mana pembangunan-pembangunan di lereng bukit, buat perumahan dan sebagainya, pembalakan-pembalakan, semuanya boleh dibuat harus asalkan ianya terkawal. Lihat kepada Akta 111. Akta Pemuliharaan Tanah. Kesemuanya itu dinyatakan kalau boleh ilmu ini dimasyarakatkan. Artinya dijadikan ianya dekat, ditampal, diletak, mudah untuk orang akses agar dapat menambahkan ilmu pengetahuan, kesedaran dan sebagainya. Membuang sisa toksik, pencemaran kepada laut dan juga kepada sampah sarap yang buang pada sungai dan sebagainya. Semua ini adalah benda-benda yang memang diyakini. Ajak masyarakat tingkatkan kefahaman mereka agar mereka ini sampai ke peringkat yakin bahawasanya apa-apa sahaja pencemaran kepada alam bukan sekadar ianya mengkhianati amanah tetapi juga ia menjadikan kita ini yakin bahawa ia adalah merupakan satu kesalahan bila ada rasa god consciousness rasa bertuhan sebenarnya rasa inilah yang akan mendominasi dan mendasari sebarang bentuk profesionalisme dan juga jurus disiplin kekananan kita dalam apa bidang sekalipun. Seorang arkitek seorang jurubina, seorang geologi, seorang perancang bandar, seorang penjaga alam sekitar, pemuliharaan flora dan fauna dan masyarakat umum yang biasa, semua ini akan nampak cara mereka itu untuk berinteraksi tak banyak sikit apabila mereka mempertingkatkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan informasi itu kena sampailah kepada mereka. Masya-Allah mudah-mudahan dengan segala makluman informasi hatta yang ustaz sarankan kepada kita perlu kita ambil tindakan segera mudah-mudahan insya-Allah. Baiklah hadirin sekalian, sidang penonton kita teruskan dengan soalan WhatsApp kita yang berikut. Okay. Ada dua soalan di sini. Soalan yang pertama, apakah tindakan merosakkan khazanah alam ini membuktikan manusia semakin rakus, tamak, meneroka alam ini membuktikan lagi bahawa segala pelosok alam kurnian Allah taala ini membuatkan mereka semakin mempunyai akhlak yang tidak baik seperti rakus, tamak dan sebagainya. Soalan yang kedua, apakah kesan kemusnahan ini ke atas ekologi dan habitat alam sedikit sebanyak menjejaskan psikologi tamadunan manusia kelak? Alhamdulillah satu soalan yang sangat cantik daripada Kak Yat Bandar Tasik Putri Rawang Selangor. Terima kasih kepada yang bertanya, dai dan semua. Subhanallah hebat <coughs> soalannya itu. Pertamanya kalau kita perhatikan benar bahawa tahap ketamakan, kerakusan dan melampaui batas yang ada pada manusia ini berada pada tahap yang kritikal pada tahap yang kita lihat buktinya itu telah pun ada. Dunia ini digambarkan menerusi penulisan-penulisan dan kajian-kajian ilmiah. -kajian Dahulunya, tak ingatlah berapa puluh tahun sebelumnya ini, dunia direkodkan mempunyai 30 juta, 37 juta kilometer persegi jumlah hutan yang ada seluruh dunia. Dan Malaysia adalah antara yang menyumbang ke arahnya. Daripada 37 kajian mutakhir yang terkini dan mungkin dah makin kurang, menyatakan daripada 30 juta kilometer dah turun menjadi 24 juta kilometer persegi. Orang kata alah masih juta tu masih banyak tetapi nak dibandingkan dengan jumlah komposisi keseimbangan yang ada pada sifat alam, sifat alam ini kena ada tawazun, keseimbangan, hilang keseimbangan macam kita berjalan orang yang berjalan tak seimbang jatuh betul Dan bila jatuh itu bukan sekadar jatuh luka kecil mungkin kalau jatuh kena kepala tempat di mana ada semuanya deria kognitif ini apa kesannya pada manusia ertinya Kalaulah kita mungkin letakkan diri kita berada di buku lali, di lutut, di siku, jatuh itu sakit, kita mungkin tak rasa. Sesebuah negara itu mungkin tak nampak lagi betapa rakus dan tamaknya manusia merosakkan alam sekitar. Tapi kalau nak bagi contoh atau perumpamaan, kena dan jatuh pada kepala tempat yang paling berharga ini, maka bagaimanalah keadaan sesebuah negara ataupun dunia bila dah daripada 30 juta kilometer itu turun jadi 24 juta kilometer. Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita jangan rakus. Lihat pada ayat yang ke-56 rujuk dalam surah Al-A'raf, Allah Subhanahu wa taala berfirman wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah Subhanahu wa taala berfirman jangan sesekali kamu melakukan kerosakan di muka bumi ini selepas daripada Allah menyuburkannya, Allah memperbaikikannya, Allah menjadikannya itu sesuai. Bani Israel pernah dibuang daripada negara mereka dan tanah mereka itu bukan milik mereka selama 40 tahun kerana mereka itu melakukan kerosakan di muka bumi. Itu di antara contoh yang berlaku pada zaman Nabi Musa alaihi salam. Bagaimana dengan kita? Kita melihat betapa kerakusan ini sebenarnya adalah merupakan benar apa yang Allah sebut tadi bima kasabat aidin nas kasabat kerana tangan manusia bukan kerana Allah zalim Allah sesekali tidak zalim tetapi bila berlaku kerosakan sebenarnya dia datang balik pada diri kita rujuk dalam surah an-nisa lihat pada potongan ayat yang ke-79 ma'asabaka min hasanatin fa minallah yang baik nampak pada diri kamu oh itu bukan kamu tu tu datang dari Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik apa yang buruk itu sebenarnya datang daripada diri kamu yang kedua kesan kemusnahan ini memang benar-benar akan menjejaskan ketamadunan apa maksud tamadun kemodenan penambahbaikan kemakmuran yang dikekalkan itu secara ringkas makna tamadun dan psikologi manusia ke arah itu juga akan terkesan apabila unsur-unsur dan elemen-elemen alam itu tidak dijaga. Tak jaga tanah dan sebagainya. Sebab itu Nabi SAW menyatakan antara cara untuk kita bermuamalah dengan alam yang paling mudah dengan tanah, tanah itu mesti disuburkan. Tanah itu mesti diguna pakai. Hadis baginda sallallahu alaihi wasallam daripada Jabir radhiyallahu anhu berkata, "Man kana lahu ardun falyazra'ha aw liyamnahha akahu." Siapa yang ada tanah ah, ramai kan kita punya penggemar seti ini yang tanah berkepuk-kepuk, tanah berlelung-lelung ada tanah maka usahakan jadikan dia pertanian disuburkan buat rumah atin dimanfaatkan kalau tak boleh waliyamnah bagi sajalah kepada saudara kamu orang lain yang mampu untuk memakmurkannya so kita tak dia buat kita bagilah pada orang yang boleh buat boleh berani nak bagi tanah kita pada orang lain. Subhanallah, tepuk dah dia tanyalah iman. Tepuk dah dia tanyalah iman. Saya istikharah dulu saya. Okay. Masya-Allah. Baiklah hadirin sekalian, begitulah saranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan tanah. Seandainya kita ada, kita cuba untuk memakmurkannya dengan cara yang sebaik mungkin. Baiklah hadirin sekalian, kita tawakuf seketika, kita hadamkan ilmu kembali selepas ini. Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana di awal pagi lagi kita telah pun diberikan satu rezeki. Rezeki di dalam bentuk apa? Rezeki di dalam bentuk ilmu, kefahaman kita. Terutamanya program tanyalah ustaz ini merupakan satu madrasah, madrasah ilmu dalam membicarakan tentang pelbagai aspek. Tetapi untuk bagi ini kita membicarakan tentang bab fiqh iaitu pencemaran alam. Sinar penonton sekalian, kita teruskan dengan soalan WhatsApp yang seterusnya. Baik soalannya, sesungguhnya hubungan manusia dan alam sekitar sememangnya rapat, malah kedua-duanya saling memerlukan. Namun sekiranya satu musnah maka sangsara lah pihak yang satu lagi. Boleh Ustaz terangkan kebenaran di sebalik uh, manusia dan alam saling memerlukan hingga perlunya hormat antara satu sama lain. Jazakallah. Terima kasih saya ucapkan pada Aiden Muaz, Masjid An-Nur, Temasa Glamery. Terima kasih kepada yang bertanya, Da'i dan semua penggemar setia program Tanyalah Ustaz. Abang Amy dah hajar kita kan. Andai dipisah laut dan pantai, musnahlah ilham. Masya Allah. <laughs> Hilang pedoman. Andai dipisah cahaya dan bulan. Subhanallah. So, semua ini menunjukkan bahawa manusia dengan alam dia tidak boleh terpisah. lantas, alam ini dipermudahkan tasخير oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar mereka boleh ikut patuh dan tunduk kepada perancangan manusia. Pernah berlaku ke manusia nak tebang balak-balak kata jangan tebang aku. Kalau sekiranya nak ambil durian dia kata jangan ambil aku. Ada respon tak? <tuh. tuh>. Ambil yang <tuh>. lain. Nak cedok air sungai ataupun nak memperdalamkan sungai diharuskan ni memperdalamkan sungai kerana nak mengelakkan berlaku banjir. Betul. Ada sungai kata tahu dah, ini tanah aku jangan usik. Semua rupanya sedar ataupun tidak alam kita ini haiwan Bayangkan kalau haiwan tak nak ikut kita Tak dapat sembelih dah haiwan tu Haiwan ternakan Haiwan, tumbuhan, pokok-pokok, tanaman Semua yang ada ini Gunung, ganang, bukit Mereka tidak melawan Bukan kerana mereka tak mampu lawan Gunung, ganang dan bukit ini Kalau kita lihat dalam sejarah Nabi Subhanallah, Ketika Nabi dibaling dengan batu Di Taif berdarah badan Nabi Kaki Nabi, Jibril datang Dan dia offer pada Nabi Nak tak aku angkat gunung ini Hempapkan kepada penduduk Taif Ertinya gunung ganang ini lebih hebat, mereka lebih besar daripada manusia. Tetapi kaitan antara manusia dengan alam ini ialah dijadikan agar semua unsur-unsur alam ini, biah ini mudah untuk patuh dan tunduk kepada pemimpinnya iaitu manusia. Nah, manusialah yang jadi pemimpin sama ada baik ataupun buruk. Sama ada boleh mengendarai tugas khalifah ini ataupun tidak. Dan subhanallah, banyak contoh-contoh yang tidak baik yang kita nampak. Pencemaran sungai dan sebagainya berlaku, bayangkan yang baru-baru ini hampir setengah juta masyarakat mengalami impak buruk daripada kesan apabila sungai itu dicemari dengan sisa toksik ataupun bahan buangan yang tak dapat ditentukan bahayanya itu setakat mana, level mana bahaya daripada sudut kesihatan. Itu baru satu contoh berbanding dengan contoh-contoh yang lain. Kerana itu, ini menunjukkan betapa kita dengan alam ini kena rapat. Macam mana cara nak pastikan rapat? Cara yang paling mudah, ringkas sebagai santunan jawapan adalah kita ambil bagaimana al-Quran memandu arah kita untuk bersahabat dengan alam. Bila Allah Subhanahu wa taala banyak menyatakan dalam al-Quranul Karim agar bila kamu melihat bila Allah ciptakan langit dan bumi Allah ciptakan matahari dan bulan. Tidakkah kamu melihat bagaimana Allah memancarkan air, mata air? Tidakkah kamu melihat dan mendengar bagaimana Allah melakukan sesuatu? Semuanya ini adalah merupakan ayat-ayat yang terlalu banyak di dalam Al-Quranul Karim untuk menjadikan kita ini sahabat dan rapat dengan alam. Kedua, untuk memastikan bahawa kita ini sentiasa rapat dan tidak berlaku kesengsaraan antara kedua-duanya elakkan pencemaran-pencemaran air contohnya pelbagai jenis air air bawah tanah yang berada di daratan yang dekat menyalur pada laut air takungan kolam tasik sungai terusan parit alur mata air dan sebagainya perigi semua ini adalah merupakan sumber-sumber yang ada Ambillah masa, walaupun kita bukan berada dalam bidang geologis, kita bukan berada dalam bidang-bidang yang berkaitan tentang pemeliharaan alam sekitar. Cuba ambil masa sedikit, saya juga rujuk untuk kita lihat isi kandungan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Akta Jalan, Parit dan Bangunan 1974. Lihat pada Enakmen Air dan juga lihat pada Undang-Undang Sivil Islamik, Majalat Al-Ahkam Al-Adliyah, menyatakan bahawa kalau kita gali tanah untuk buat telaga, tujuan baik itu untuk ambil air daripada tanah dan kemudian bila kita ambil air telaga itu ganggu komposisi sama ada telaga ataupun tanaman yang diusahakan oleh jiran kita uh -huh. maka tak boleh buat kena berhenti di situ walaupun kita perlukan air kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Rasulullah ke peringkat Rasulullah. bukan kita dengan alam ya kita juga kena jaga hubungan kita dengan jiran kita apa yang ada pokok-pokok bunga dia tu kita tolong siram dan sebagainya nabi bersabda La ya yadkhulul jannah man la ya'man jarahu Tidak akan masuk syurga orang yang tindakan-tindakan salahnya itu mengganggu jirannya. Dia ada keburukan, ada kelemahan tapi kalau dia buat ganggu yang lain, ini ganggu jiran, ganggu orang dan sebagainya, dia tetap dikira berdosa dan bila berdosa itu bukan masalah pada alam saja, masalah pada dua-dua. Kita pun kena alam juga akan turut sengsara masya-Allah begitulah renungan yang sepatutnya kita uh, dalami, kita perincikan lagi bukan sahaja alam sensara akan tetapi masih lagi ada kesan sampingan kepada kita ustaz ya masya-Allah baik saya penonton kita teruskan dengan soalan WhatsApp yang seterusnya soalan saya apakah tindakan dan peranan kita sebagai khalifah di muka bumi ini untuk memelihara alam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang indah ini untuk generasi yang akan datang masya-Allah cantik soalan ini saya ulang sekali lagi apakah tindakan action dan juga peranan kita sebagai khalifah di muka bumi untuk memelihara alam ciptaan Allah yang indah untuk generasi yang akan datang sama-sama kita renungi jawapan ini insya-Allah dipersilakan ustaz Terima kasih. Terlalu banyak peranan kita yang boleh kita laksanakan. Saya ringkaskan. Yang pertama, peranan kita adalah untuk menyuburkan alam. Maksud suburkan ini kebiasaannya merujuk pada tanah, merujuk pada tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sepotong hadis riwayat Anas bin Malik radhiyallahu anhu hadis muttafaqun alaih disepakati oleh Bukhari dan juga Muslim mamin muslimin yaghrisu gharsan tidak ada mana-mana orang Islam seorang muslim yang menyuburkan mana-mana tanaman ataupun permukaan tanah au yazra'u zaran ataupun menanam tumbuh-tumbuhan menanam pokok-pokok menanam perkara-perkara yang boleh dimakan hasil selepas daripada itu fayak kulu min walaupun selepas daripada itu dia tak sempat nak makan hasil dia dimakan oleh burung dimakan oleh serangga dimakan oleh haiwan-haiwan yang lain au atau insan ataupun manusia ambil minta izin pun tidak dah penat-penat aku tunggu untuk tanam durian ni 2 3 4 5 tahun orang senang-senang ambil atau ataupun dirusakkan oleh haiwan-haiwan liar illa kana lahu bihi sadaqah. Jangan risau kata Nabi bila kita suburkan tanah, kita berbaik dengan alam sebagai khalifah, ia tidak merugikan walaupun kita tak sempat rasa. Ini buah yang sulung ni aku pun tak dapat rasa bagaimana orang lain yang ambil. Jangan risau kata Nabi dia jadi apa? dia jadi sadaqah. Sadaqah ini pemberian, maksudnya apa? Ada pahala dan ganjaran diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Anas radhiyallahu anhu berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sama juga dalam masa yang sama bahawa in qamatis sa'ah bila kalaulah sekiranya berlaku hari akhirat, berlaku dah kiamat ni dan kemudian wabiyah di ahadikum fasila di tangan salah seorang daripada kamu itu ada benih, ada pokok kecil, anak pokok dan sebagainya. Fa ini statua. Kalau sekiranya kamu mampu maka kamu tanam. Walaupun nak kiamat dani, orang kata tak bahaya nak kiamat dani. Contoh Nabi bagi menunjukkan kalau kita masih lagi ada benih, ruang untuk kita bersahabat berbaik jadi khalifah kepada bumi tanah, tanam maka tanamlah benih itu. Mak menunjukkan betapa pengurusan alam sekitar, fiqh ataupun kefahaman kita terhadap alam sekitar, tanggungjawab kita sebagai khalifah, pemimpin di dunia ini terhadap alam sekitar, dia minal mahdi ilal lahdi. Boleh disimpulkan begitu. Dia bermula daripada buayan, daripada kecil, sepanjang usia kehidupan manusia, agenda memelihara, menjaga, memerhatikan dan menghormati alam ini sehinggalah kepada seseorang itu mati, Maka selagi itulah mana hidup, dia kena bertanggungjawab sebagai khalifah kepada alam sekitar. Masya-Allah. Jadi begitulah kefahaman kita yang sepatutnya apakah peranan kita untuk generasi yang akan datang? Seharusnya kita kita memperbanyakkan lagi amalan-amalan yang dapat kita memakmurkan alam ini dan pada masa yang sama pengurusan ilmu pengurusan berkaitan dengan alam sekitar sepatutnya didikan ini bermula daripada buaian sehinggalah ke jalan lahat sebenarnya. Menunjukkan bahawa Islam sangat menghargai alam sekitar. Masya-Allah. Baiklah. Penonton, kita teruskan dengan soalan WhatsApp yang seterusnya. Baik. Soalannya adalah bagaimanakah adab dan cara untuk menyedari semua orang agak bersifat bertanggungjawab menjaga alam sekitar? Terima kasih ustaz. Cantik soalan ini. Baiklah, ini saya kira satu soalan yang sangat baik dan uh, soalan ini juga kita kira sebagai satu kesimpulan penutup bagi perbincangan kita pada hari ini. Boleh silakan. Terima kasih kepada yang bertanya Da'i dan juga semua penggemar pengikut setia daripada awal sampai sudah tadi. <tuh> Akan datang ni insya-Allah mudah-mudahan berterusanlah sokongan kepada program tanyalah ustaz. Soalan yang baik tentang adab dan juga cara untuk memberikan kesedaran, nak sedarkan orang kita kena sedarkan diri kita terlebih dahulu ataupun simultaneously, dia berjalan serentak antara kita dengan orang lain. Satu daripada adab yang mudah Practical, artinya tak ada orang kata, aku tak boleh buat lah ni, tak mampu lah. Saya bukan ada orang yang jawatan di kampung ataupun taman perumahan. Semua orang boleh buat. Cara untuk menyedarkan dan memberikan adab adalah dengan kita menghilangkan segala apa juga kekotoran ataupun bahaya yang ada ternampak pada alam ini. Seperti mana hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan tentang imatatul adza anit tariq membuang segala duri ataupun apa sahaja bentuk yang boleh memudaratkan di tempat laluan biasa manusia. Hadis riwayat Abi Dzar radhiyallahu anhu ini adab yang sangat baik. Katanya bahawa uridat alayya a'mal ummati. Ditunjukkan kepadaku di hari akhirat nanti amalan-amalan umatku. Hus hasanuha wa sayyuha. Amalan-amalan yang baik iaitu adab dan juga amalan-amalan yang sebaliknya yang buruk wali auzu billah fawajatu min mahasin a'maliha antara yang baik adab yang manusia boleh buat di dunia ini untuk al alam adalah... al adha yumatu anit tarik apa saja halangan ataupun duri benda yang tak elok tajam besar berat ketulan batu bata contohnya dahan pokok yang boleh mengganggu manusia hatta benda-benda yang kecil-kecil sekalipun yang kita rasa yang ni kalau kena tayar kereta pun tak apa ni. Itu juga adalah merupakan halangan hendaklah dibuang daripada jalan. Wa wajattu min masa masawi antara keburukan-keburukan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa an-nakha'a takunu fil masjid la turfan. Apa-apa juga kekotoran, nakha'a ini macam kahak ludah mm -hmm. di masjid. Dulu masjid kan tanah, tak ada Betul. kapet ya yang tidak dikambus dengan tanah yang tidak dibersihkan maksudnya apa adab kita pertamanya adalah apa-apa saja yang boleh memudahkan manusia dan boleh menampakkan cantiknya alam ini dikekalkan itu adalah adab dan kesedaran ini boleh ditambah dengan cara meletakkan informasi itu kena sampai letakkan pelbagai tazkirah peringatan dalam bentuk infografik yang program. cantik berikan program buatkan insentif orang kadang-kadang perlukan ganjaran dia nak hadiah dan sebagainya lalu santuni psikologi manusia daripada sudut itu dan dalam masa yang sama jaga rumah ibadah tempat-tempat yang sepatutnya bersih suci masjid surau rumah kita subhanallah sentiasa dijaga kebersihannya tak larat saya nak tengok kebun tak mampu nak besarkan tanah dan makmurkan jagalah kawasan rumah sendiri insyaallah itu juga adalah merupakan adab yang boleh secara langsung memberikan kesedaran kepada kita Tentang akrabnya hubungan manusia dengan alam Dan berpahalanya kalau sekiranya kita Mudah menjaga alam sekitar Mudah-mudahan insyaAllah Amin Allahumma amin Mudah-mudahan dengan segala informasi yang telah Al-Fatihah Ustaz berikan kepada kita Kita manfaatkan, kita hadamkan ilmu Baiklah Ustaz, kita mohon Ustaz untuk menutup tirai majlis ilmu kita Dengan doa yang ringkas insyaAllah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله رب بالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا ربنا يسر لنا ولا تعسر علينا في جميع الأمور والأحوال يا الله يا رحمن يا رحيم Kurnikanlah kemudahan kepada kami dalam melaksanakan tugasan kami. Kikiskanlah, Ya Allah, segala kesulitan, kesukaran dan kepayahan bagi diri kami melaksanakan tugasan kami ini sebagai khalifah. Ya Allah, jadikanlah kami ini insan dan manusia yang memakmurkan alam ini. Ya Allah, permudahkanlah kami untuk mendapat ganjaran daripadamu. Kerahmatanmu, kerajaanmu menerusi hubungan baik kami dan komunikasi kami dengan alam sekitar. Ya. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina kurta qurrata wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Wa Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Amin amin Allahumma ya amin. Baiklah sida penonton sekalian teruskan bersama dengan Tanyalah la ustaz pada esok hari anda akan bersama dengan moderator Dai Azrin dan juga panel iaitu Al Fadil Ustaz Muhammad Abdullah membicarakan tentang topik Sirah, siapa siapakah golongan ansar dan juga muhajirin baik sekian sahaja daripada saya dan Iniza dan juga panel undangan kita ustaz terima, terima kasih banyak mudah-mudahan ada manfaat sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh